Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Okey, bertemu lagi bersama Cikgu Sharifah Azia untuk slot sains sekolah rendah bagi program tuition online Perlis Mengaji. Kali ini topik kita Let's Over the Moon. Okey, topik sains tahun 5 iaitu fasa-fasa bulan. Jadi cikgu harap kamu dah bersedia dengan buku teks sains tahun 5", kamu ataupun apa-apa saja buku rujukan yang boleh kamu gunakan. Okey, untuk uh, topik fasa-fasa bulan ini okey, fokus mulanya adalah kita akan membincangkan tentang cahaya bulan yang biasa kita lihat uh, di langit pada waktu malam. Okey, seterusnya tentang pergerakan bulan. Kemudian Fasa-fasa bulan, apakah yang dimaksudkan dengan fasa-fasa bulan dan bagaimana cara untuk kita melukis fasa-fasa bulan itu serta menganggarkan tarikh untuk setiap fasa bulan. Dan akhir sekali, rumusan serta pengukuhan dalam bentuk kuis. Okay, yeah. So, dah sedia. Okay. Cantiknya cahaya bulan. Setiap malam kita akan nampak uh, bulan bercahaya, okay. tapi ada kalanya... Uh, terang, ada kalanya saiznya kecil. Okey. Ada kalanya kita tak nampak langsung. Okey, kenapa agaknya? Persoalan di sini, adakah bulan mengeluarkan cahayanya sendiri? Okey, kita dengar banyak lagu eh yang ada tentang bulan ini. Okey, macam-macam lagu ada. Alright. So di bawah cahaya bulan purnama apa semua tu, adakah cahaya uh, bulan itu dikeluarkan oleh bulan sendiri. So kita tengok buku teks muka surat 191. Okey, adakah bulan mengeluarkan cahayanya sendiri? Kita boleh baca di situ ya. Lihat perenggan kedua. Okey, matahari adalah seperti lampu kereta dan bulan adalah seperti reflektor jalan. Okey, ah, dekat jalan dia ada kalau kita puasang dekat tepi-tepi tu, -tepi dia ada satu yang apa tu berkilat tu kan so dia akan memantulkan semula cahaya kan okey so di situ ayat dia bulan tidak mengeluarkan cahaya tetapi kelihatan bercahaya apabila cahaya matahari yang dipantulkan oleh bulan sampai ke mata kita so apa yang kita nampak di sini okey boleh lihat visual matahari dia mengeluarkan cahaya pergi ke bulan dan bulan akan memantulkan cahaya tersebut ke bumi. Jadi apa yang kita nampak sebenarnya bukanlah cahaya daripada bulan itu sendiri tetapi pantulan cahaya matahari oleh bulan. So tolong ingat fakta eh. Okey, bulan tidak mengeluarkan cahayanya sendiri tetapi memantulkan cahaya matahari ke bumi okey kita akan lihat pergerakan bulan semasa kamu dalam Dajah 4 kita dah belajar tentang sistem suria dan kita tahu bahawa bulan adalah salah satu daripada ahli sistem suria yang mana kita namakan dia sebagai satelit semula jadi yang mengelilingi ataupun mengorbit planet planet kecuali dua planet yang paling dekat dengan matahari okey tapi Uh, tapi planet-planet yang lain semuanya ada bulan ataupun satelit semula jadi semakin besar saiz planet tu semakin banyak bulan yang mengorbit planet tersebut okey buku teks muka surat 193 ada menyatakan tentang pergerakan bulan ini okey kita lihat bulan berputar pada paksinya okey berputar eh pada paksinya dalam 27 satu per tiga hari. Dari barat ke timur. So daripada ayat yang pertama ni kita ada tiga poin eh. Mula-mula bulan berputar pada paksinya. Berapa lama dia ambil masa? 27 satu per tiga hari. Dan apakah arah putarannya iaitu barat ke timur. Ini kata arah lawan jam. Okey pada masa yang sama bulan juga beredar mengelilingi bumi. Okey ini beredar. Kalau yang ni putaran. Okey ini peredaran, beredar mengelilingi bumi. Berapa lama? Pun sama 27 1/3 hari. Arahnya pun sama juga barat ke timur. Ah sepatutnya sebelum kamu belajar tentang fasa-fasa bulan kita ada satu subtopik tentang pergerakan bumi di mana bumi pun turut berputar pada paksinya dari barat ke timur. Okey, tapi tempoh dia lain tau. Ha, tempoh putaran bumi adalah 24 jam. Ha, tempoh putaran bulan di atas paksinya pula 27 satu per tiga hari. Beza tu 24 jam dengan 27 satu per tiga hari. Di mana bulan dia lebih lambat. Dan tempoh untuk dia berputar di atas paksinya dan beredar mengelilingi bumi adalah sama iaitu 27 satu per tiga hari. Arah putaran dan peredaran pun sama iaitu barat ke timur mengikut lawan jam. Kalau kita perasan semua um, kejadian ataupun uh, pergerakan uh, di bumi ini adalah mengikut arah lawan jam. Kamu boleh buat simulasi ini sendiri. Okey, kamu boleh rujuk buku teks kamu muka surat 192 tentang pergerakan bulan. Okey, boleh tengoklah untuk kamu buat eh. Okey. Ah, uh, cikgu tunjukkan di sini ialah paksi bumi dengan paksi bulan. Kita perhatikan perbezaan antara paksi bumi dengan bulan. Okey, paksi bumi dia lebih uh, Condong, lebih sengit, manakala paksi bulan dia lebih lurus. Lihat orbit. Okay, orbit ni maksudnya lorong ataupun jalan laluan bagi bulan untuk mengelilingi uh, bumi. Okay. Okay, kita lihat dulu video. Ever notice you are me? A lot of people. Tentang pergerakan bulan. So how can we always see this? First, let's start the moon rotating on its axis. Putaran ya. You would think we would see all Pada paksinya, But now, Dari barat ke iaitu arah lawan jam. Yang merah tu adalah pasti. Beredar mengelilingi bumi. Push arah lawan jam. Dan mengambil masa selama 27, 1 per 3 hari. Dan apa yang kita perhatikan di situ? Okay, pemukaan bulan yang sama yang kita hadap setiap hari. Ini adalah permukaan bumi kalau kita perhatikan dari bulan. Okey, so daripada apa yang kita uh, bincangkan tadi, okay, tentang pergerakan bulan, apa yang perlu kamu tahu? Pertama, bulan berputar pada paksinya dari barat ke timur. Kedua, bulan beredar mengelilingi bumi dan pada masa yang sama turut beredar mengelilingi matahari. Tiga, tempoh putaran bulan pada paksinya sama dengan tempoh peredaran bulan mengelilingi bumi. Iaitu 27 1 per 3 hari. Pendek kata sebulan lah ni. Macam kita punya kalender tu kan ada 30 hari, ada 31 hari kan. Dia plus minus saat dengan minit apa semua tu kita jadikan dia sebagai 30 minit macam tu. Tapi untuk fasa-fasa bulan nanti, okay, kita akan ambil dia sebagai 28 hari. Okey. Kenapa kita melihat permukaan bulan yang sama? Sebenarnya apa yang kita perhati itu sebenarnya adalah permukaan bulan yang sama. kita lihat lagi video tentang, uh, permukaan bulan yang kita perhatikan Because the other side is shy! Nah! Our Moon takes about 27 uh -huh. days to rotate around its own axis and 27.3 days to revolve around the Earth. This means the Moon rotates around its axis at almost the same rate or speed as it revolves around the Earth. Hence, the same side of the moon is constantly facing the earth, making us see only one or same side of the moon. However, if the moon did not rotate on its axis, oh. then we could see the other side of the moon. We would also see the other side if the moon rotated oh. in 13.5 days that is, it made two rotations in one revolution. But this is not the case. However, An interesting fact is that due to the elliptical orbit of the moon, we can see almost 59% of the moon's surface. Hmm. Okay. So, apa yang ditunjukkan tadi itu adalah uh, pergerakan bulan mengelilingi bumi di mana kita memerhatikan permukaan bulan yang sama kerana bulan itu berputar pada paksinya semasa dia beredar mengelilingi bumi. Okay. Kenapa? Kerana tempoh masa putaran bulan pada paksinya tu aa, sama dengan tempoh masa bulan mengelilingi bumi. Dia perlahan dia sambil dia bergerak tu dia berputar. Okey. dari barat ke timur. Baik. Fasa-fasa bulan. Ha, apa benda? Apakah yang dimaksudkan dengan fasa-fasa bulan? Okey. Lihat buku teks muka surat 193, Okey, pengenalan tentang fasa-fasa bulan. Alright. Nathan dan kawan-kawan sedang mencerap bulan di Balai Cerap Planetarium Negara. Okey, ada dialog di situ. Bentuk bulan hari ini seperti satu bulatan terang. Minggu lepas, bentuknya seperti separuh bulatan. Mengapa? Okey, kita lihat perenggan yang di bawah itu. Bentuk-bentuk bulan kelihatan seolah-olah berbeza-beza pada setiap malam. Perbezaan bentuk ini disebut sebagai fasa-fasa bulan. So, apa yang kamu faham dengan perkataan ini? Fasa bulan tu apa dia? Okey, perbezaan bentuk bulan. Walaupun kita tahu bulan berbentuk sfera ke okay, bulan itu berbentuk sfera adakah bila kita nampak bulan itu berbentuk bulan sabit maknanya dia dah pecah ataupun dia dah tinggal separuh bila dia uh, jadi separuh nampak separuh tidak eh sebenarnya itu adalah berkaitan dengan peratus uh, per, uh, peratus cahaya yang dipantulkan oleh bulan okey so maksud fasa fasa bulan ialah bentuk bulan senang je fasa bulan maksudnya bentuk bulan Okey, cikgu tambah yang dapat dilihat dari bumi, yang kita nampak. Ingat, eh? Fasa bulan ialah bentuk bulan. So, sekarang ni kalau kita biasa dengar ataupun mungkin ini pertama kali kamu dengar takwim Qamari. Apakah dia takwim Qamari? Kita boleh rujuk buku teks muka surat 196 ada menceritakan tentang takwim Qamari. Takwim yang kita biasa guna adalah takwim Masihi yang menunjukkan kedudukan bumi semasa edarannya mengelilingi matahari. Okey. Manakala takwim qamari pula adalah takwim yang dibina berdasarkan fasa-fasa bulan. Okey. Takwim ini ialah takwim qamari Islam yang dipanggil takwim Hijrah. Okey. Kita nak tentukan tarikh permulaan puasa dan hari raya. Okey, orang dok kata apa? Tengok anak bulan, tengok anak bulan. Okey, bila? Berapa hari bulan? Okey, uh, yang menentukan uh, tarikh permulaan puasa. Anak bulan biasanya akan pada awal bulan. Okey. Uh, jadi bila kita nampak anak bulan tu dia bukannya sebenarnya dia bukan hitam anak bulan tu kecil saja So kalau dah ada dah katanya anak bulan itu dah lahir maka mulalah tarikh kita untuk berpuasa ataupun berhari raya. So bulan apa Muharram, Safar, apa Rabiul Awal, Syawal apa semua tu itu adalah bulan Islam. Okey. Alright. Mengapakah bentuk bulan yang kita perhatikan di langit itu berbeza-beza? Macam tadi tu kan? Bulan berbentuk sfera dia tak pecah dia tak uh, apa dia tak uh, terhakis ke apa ke sehingga berubah bentuk tidak dia tetap sfera tetapi kenapa kita dari bumi ni kita nampak perbezaan dari segi bentuk tu ha macam ni kadang-kadang kita nampak dia bentuk macam uh, C kadang-kadang C terbalik okey kadang-kadang separuh saja mana pergi separuh lagi kadang-kadang ha, nak bulat tapi tak tak bulat pun ah ha. Dan ada satu ketikanya kita nampak dia bulat betul-betul bulat. Ha, okay. So, bentuk-bentuk ni berbeza. Mengapa? Okay. So, ingat tadi maksud fasa bulan ialah bentuk bulan. So, kenapakah fasa-fasa bulan ini berbeza? Okay. Buku teks muka surat 193. Lihat perenggan ini. Semasa bulan mengelilingi bumi, kedudukan bulan tu dia berubah dengan masa. Okay. Dia mengambil masa selama 27 1/3 hari. So dalam 27 1/3 hari itu bulan tu bergerak. Bila dah dia bergerak, tentu kedudukannya pun berubah. Dan peratus cahaya matahari yang dipantulkan ke bumi juga berbeza mengikut kedudukan bulan pada ketika itu. Okay? Ini menyebabkan bentuk bulan kelihatan berbeza-beza dari bumi. Dan bentuk bulan yang berbeza-beza ini disebut sebagai fasa-fasa bulan. Cikgu baca sekian saja ya. Alright. So, point paling simple. Kenapa bentuk bulan berbeza-beza? Kenapakah kita uh, memerhatikan uh, bulan itu berbagai saiznya? Jawapannya simple kerana bulan mengelilingi bumi. Okay. Kita akan lihat fasa-fasa bulan yang perlu kita tahu. Ada lapan semuanya. Eh? Okay. Mula-mula anak bulan. Kamu mesti mengenal fasa-fasa bulan ni dan mampu untuk melukis atau melakar fasa-fasa bulan ini dengan betul. Okay? So anak bulan nak lukis macam mana? Lukis bulat dan hitamkan di mana kita tak nampak apa-apa di situ. Itu membezakan antara anak bulan dengan bulan purnama. Seterusnya bulan sabit baru. Okey, untuk fasa bulan yang per uh, yang awalnya, sebelum datangnya bulan yang bulat tu, okey, semuanya ada barulah. Okey, itu untuk membezakan dia. Okey, bulan sabit baru. Ha, lepas anak bulan dia jadi makin besar, makin besar. Tapi dia tak besar terus. Dia besar sedikit demi sedikit. So selepas anak bulan ialah bulan sabit baru. Dan perhatikan bentuk dia macam sabit eh ah ha, okay. macam sabit. Alright, macam sabit C si. tetapi tengok itu C si betul atau C si terbalik. Ah ha, yang ni kena kena tahu sebab kebanyakan murid dia terbalik benda ni. So kalau lah kata ah uh, dalam soalan uh, latihan ataupun ujian diminta melukiskan atau melakarkan bulan sabit baru tetapi dia lukis C si betul. Ah ha, maknanya jawapan dia dah tak tepat so tidak akan dapat markah. So perhatikan betul-betul bulan sabit baru bentuknya si terbalik. Okey. Seterusnya bulan separuh baru. Separuh maksudnya separuh. Okey, kalau dalam bahasa Inggeris kita panggil dia new half moon, half moon. Okey. Ah dan lihat di situ separuh dan bagaimana nak lukis? Sat kita tunjuk eh. Okey, si terbalik. Lepas tu garisan ataupun macam bentuk D. Lepas bulan separuh baru, kita ada bulan hampir punama baru. Bahasa Inggeris dia New Gibbous Moon. Okay. Nak bulat tapi belum bulat lagi. Ah, ha, dia makin besar dah dekat nak bulat lah, lah tu. Tapi belum lagi. Itu yang kita panggil sebagai hampir pur nama. Okey. Seterusnya ialah bulan pur nama. Ini adalah kemuncak eh. Paling bulat, paling besar. Okey. Bahasa Inggeris kita panggil sebagai full moon. Bulan pur nama ataupun bulan penuh. Okey, lepas saja fasa bulan purnama, bulan ini kita akan nampak dia makin kecil, makin kecil, makin kecil. Tetapi daripada bulat tu dia tak kecil terus. Okey, dia kecil sedikit demi sedikit. Okey, so bila dia kecil sedikit daripada bulan purnama itu kita panggil sebagai bulan hampir purnama lama. Old Gibbous Moon. Okey, bentuk nak serupa macam Bulan hampir pun nama baru, cuma bezanya di sini adalah ini dah mula membentuk si betul dulu. Kalau kita nak lakar, kalau kita nak lukis, kita kena lukis si betul. Lepas tu, baru buat dia punya lengkung tu. Seterusnya, makin kecil. Bulan separah lama. Old half moon. Cuma terbalik je daripada uh, new half moon ataupun bulan separah baru tadi. Okey. Seterusnya bulan sabit lama. Ah ha, ni yang last lah yang ni yang ke-8. Bulan sabit lama. Okey, old crescent moon. Ah bentuk dia C betul. Kalau kamu ingat tadi, bulan sabit baru bentuknya C terbalik. Okey, tapi kalau bulan sabit lama bentuknya C uh, C betul. Dan kemudian dia akan kembali menjadi anak bulan. Aa, lepas tu dia jadi besar semula dan dia akan jadi kecil semula Begitulah secara berterusan Okey <coughs> um ah cikgu ada lagu lah macam biasa cikgu ada lagu lagu fasa-fasa bulan okey eh? ah ikut melodi lagu tiga kupang lagu ni simple lagu ni a uh, seronok je kan semua orang tahu lagu ni tak apa ah, kita tak nyanyi lagi okey lepas ni baru kita nyanyi cuma sekarang kita perhatikan dahulu lirik lagu itu okey fasa-fasa bulan semua ada lapan okey lain-lain bentuk kita kena hafal mula dengan anak bulan. Masa anak bulan tak nampak apa apa. Dah lepas anak bulan, fasa bulan sabit bentuk C terbalik. Okey. Dia makin besar jadi bulan separuh. Nampak separuh saja, separuh lagi pergi mana? Oi. <laughs> Okey. Lepas bulan separuh jadi bulan hampir purnama. Lepas itu pula jadi bulan purnama. Okay, bulan pun nama ni bulat, dia sangat cerah sekali. Bila kita nampak dia? 15 hari bulan kita nampak dia. Dan lepas itu dia jadi semakin kecil sampailah satu masa dia akan jadi bulan sabit lama. So ini um lagu ni kamu boleh dapat uh, daripada YouTube cikgu okey berserta dengan tutorial untuk melukis fasa-fasa bulan. Okey, kita tengok dulu nak bagaimana kita nak lukis fasa-fasa bulan. Okey, perhatikan berserta lagu ni eh. Tengok caranya lepas tu cikgu akan tunjukkan di papan putih. ya okay, eh? ha, itu adalah tutorial tentang cara melukis fasa-fasa bulan bermula daripada anak bulan hinggalah ke bulan sabit lama dengan betul okey tetapi dia bergantung kepada kedudukan matahari bukan nak kata matahari itu berubah kedudukan tidak kita faham bahawa matahari dia tak bergerak okey bumi yang beredar mengelilingi matahari so ada ketika bumi berada di sini so matahari duduk belah kanan Okey, belah kiri. Okey, kadang-kadang bila bumi beredar, duduk belah sini, matahari duduk belah kanan. Jadi, kita kena tahu ada perbezaan untuk kita melukis dengan betul berdasarkan kedudukan matahari. So, cikgu akan tunjukkan cara untuk kita melukis aa, dan juga menganggarkan aa, tarikh aa, setiap fasa-fasa bulan. Okey, jangan lupa jengok-jengok dan tonton video dekat YouTube channel cikgu, cikgu Syarifah Azia. Okey, untuk memahami dengan lebih... Uh, dalam tentang cara melukis fasa-fasa bulan tersebut Okay Alright eh So cikgu akan tunjukkan Okay mula-mula um, Fasa-fasa bulan eh Okay Kita akan perhatikan dulu Kalau kedudukan matahari di sini Bagaimana kita nak melukis fasa-fasa bulan dengan betul Okay lukis matahari Ini bumi Okay bumi So apa yang pertama adalah anak bulan. Kita tahu fasa yang pertama sekali adalah fasa anak bulan. So ingat betul-betul kedudukan anak bulan itu mesti berada di antara matahari dengan bumi. Dia mesti berada tengah-tengah di sini. Dan cara nak lukis dia adalah bulat dan kita hitamkan dia. Okay? Alright? Ha, so ini adalah kedudukan anak bulan. Okey, seterusnya kita tahu lepas anak bulan adalah bulan sabit baru. So, bulan sabit baru ni bentuk si terbalik. Okey, kita dah tahu fasa dia bulan sabit baru bentuk dia si terbalik. Tetapi kita harus berhati-hati kedudukan dia. Di manakah kedudukan bulan sabit baru yang betul? Sebelum kita lukis, okey, Ingat balik arah pergerakan ataupun arah peredaran bulan mengelilingi bumi. Arah uh, ikut arah uh, pergerakan jam ke ataupun lawan jam. So kita ingat eh arah lawan jam. So bagaimana arah lawan jam? Ke atas. Kalau ke atas dia ikut jam, kan? Maknanya bukan. Ha, so kalau kamu letakkan uh, bulan sabit baru ke atas tu maknanya dah jadi salah. Okey. So kita tahu lawan jam macam ni kan. Maknanya kita punya lukisan kita nanti okey ke arah ini lawan jam. Okey. So kita nampak dah. Anak bulan lepas tu bulan sabit baru si terbalik. Dan dia makin besar. Kita ada bulan separuh. Bulan separuh ni macam mana nak lukis? Ini si terbalik. Si terbalik garis. Jadi separuh Syarat C terbalik. Itu cara untuk kita lukis eh. Okey C terbalik. Lepas tu bulan hampir pun nama. Baru. Bagaimana nak lukis? C terbalik. Mesti lebih besar daripada bulan separuh. Lukis buncit sikit. Ah, ha. Okey eh? Alright. Ah, ha, yang buncit jangan terasa. Alright eh. Okey ini adalah bulan hampir pun nama baru. C terbalik buncit. Ha, ni cara cikgu ajar anak-anak murid cikgu eh. Okey. Lepas hampir purnama baru, barulah bulan purnama. So, nak lukis bulan purnama ni, aa, kalau nak lukis macam ni, cikgu tahu dah, mesti dia tak bulat betul-betul. Jadi, cikgu aa, sarankan kamu, apabila kamu melukis bulan purnama, kamu boleh guna apa-apa saja yang berbentuk bulat. Supaya kita dapat melukis bulan purnama tu dengan betul. Ah, elok juga Ayah, cikgu lukis. Okay, alright. Macam siling ke, ha, bolehlah guna untuk melukis bulan pur nama. Pastikan kedudukan dia mesti bertentang dengan anak bulan. Okey, so kita dapat dah yang ni. Ini yang fasa baru, baru, baru. Okey, anak bulan. Bulan uh, sabit baru. Bulan separa baru. Bulan hampir pun nama baru. Ha, ini bulan pun nama. Dan lepas bulan pun nama, dia jadi kecil. Tapi yang selalunya murid-murid buat kesilapan adalah dia terus lukis bulan sabit lama di sini. Adakah bulan purnama kita perhatikan dekat aa, langit, esok atau lusanya tu dia terus jadi kecil macam ni. Tak kan dia akan kecil tapi sedikit demi sedikit. So siapa lukis macam ni salah eh? Kecil sedikit demi sedikit. So dia akan kembali semula menjadi bulan hampir purnama lama. Tetapi perhatikan di sini cara lukis kena betul. Sebenarnya cikgu pun bila anak murid aa, melukis cikgu dapat trace cikgu dapat kesan dia lukis tu betul ke tidak okey cara dia ialah kalau yang tadi ni si terbalik tau yang ni kita lukis mula dengan si terbalik so lepas saja bulan purnama ni kita akan lukis mula dengan si betul okey si betul buncit ah ha, ini hampir nama lama si betul garis ni bertentangan ni ah ha, bulan separa, baru dengan lama berten tangan. Cuma beza dia, yang ni C terbalik, yang ni C betul. Dan akhir sekali ialah bulan sabit lama. Bentuknya C betul. Jangan terbaliklah. Alright. So, ini apabila kedudukan matahari berada di sebelah kiri kita. Okay. Alright. Cikgu nak cuba pula lukis kalau matahari berada di sebelah kanan. Ha, kita akan lihat uh, lihat perbezaannya eh. Okey. Macam biasa matahari dan bumi. Okey. Di manakah kedudukan anak bulan? Okey, anak bulan mesti berada di antara matahari dengan bumi. Itu syarat dia. Anak bulan duduk di tengah-tengah. So kita akan lukis. Okey. So anak bulan di situ. Okey. Seterusnya bulan sabit baru si terbalik arah lawan jam. Sebelum lukis bulan sabit buat dulu anak panah lawan jam. So di mana? Adakah di sini? Yang ni ikut jam. Ha, jadi bukan. Maksudnya ke atas macam ni, lawan jam. Okey. So lepas anak bulan kita ada bulan sabit baru si terbalik, si terbalik garis bulan uh, separuh baru. Si terbalik buncit bulan hampir pun nama baru. Lepas tu bulan pur nama yang mesti bertentang dengan anak bulan. Lepas tu bulan hampir pun nama lama. Si betul buncit. Okey. Bulan separa lama. Si betul garis. Dan akhir sekali bulan sabit lama. Iaitu si betul. Ha. Ini cara dia. Cuba kita tengok. Ada perbezaan tak? bentuk sama aja daripada awal uh, awal bulan mesti mula dengan anak bulan lepas tu bulan sabit uh, lepas tu bulan separuh bulan hampir pun bulan pun lepas tu dia jadi kecil-kecil kan serupa je tetapi arah dia berdasarkan kedudukan matahari ni kita boleh lihat eh arah uh, anak panah tu lain jadi jangan terbalik dan jangan kata sama okey alright sekarang kita nak menganggarkan tarikh Okey, macam mana kita nak anggarkan tarikh? Okey, macam tadi 27 satu per tiga hari tu. Okey, paling mudah sekali kita ambil sebagai 28 hari. So, dalam satu bulan kita katakan ada 28 hari. Sebulan ada berapa minggu? Ada 4 minggu. Jadi, 4 minggu bahagilah ada berapa hari. 28 bahagi dengan 4. So, seminggu ada 7 hari. So, caranya, tips dia. Okey. Untuk mudah. Uh, kita buat sifir 7. Okey. Belah empat macam ni. Seminggu lah ni. Kan? Okey. Anak bulan mesti awal bulan. So, kita tahu ini satu hari bulan. Okey. Seterusnya, lepas satu hari bulan, baru kita buat sifir tujuh. Tujuh, empat belas, dua puluh, satu. Ini untuk menganggar. Okey, eh. So, satu hari bulan, uh, fasa anak bulan. Okey. Bulan Islam, eh. Okey, kalender Islam. Takwim kamari. Okay, bukan yang kalender uh, kuda yang ada tarikh-tarikh uh, Februari, Januari tu yang tu uh, kalender orang putih. Ha, okay, ha, yang ni adalah takwim khamari kalender Islam. So, satu hari bulan. So, bulan separuh baru, tujuh hari bulan. Okay, bulan pun nama empat belas hari bulan. Tapi kita biasa ambil dia lima belas hari bulan. Okay, separuh daripada kalender biasa tu. Alright, sebab bila kita tengok bulan pun nama, kan, Uh, hari ni memang dia bulat, esok dia tak ada terus jadi kecil. Okey, kita akan nampak dia ambil masa sehari dua, dia masih bulat macam tu. So, dia dalam anggaran dia dalam sehari dua macam tu eh. So, kita nampak kat sini lah. Okey. Alright, untuk bulan separa uh, lama, 21 hari bulan. Yang ni penting ya eh, untuk kita anggarkan sebab uh, banyak kali dalam ujian ataupun peperiksaan, dia minta kamu melukis fasa bulan dengan betul mengikut tarikh. Ha, jadi benda ni penting eh. Okey. Sekarang ni bagaimana pula dengan tarikh-tarikh untuk fasa-fasa bulan yang lain? Antara satu dengan tujuh hari bulan. Berapa agak-agak? Kita bahagilah dengan dua. Tujuh bahagi dua, tiga lima hari. So, anggaran dalam tambah tiga ataupun tambah empat hari. So, sebagai contoh, katakan kita tambah empat hari. Satu tambah, uh, tambah tiga lah. Okey, satu tambah tiga dalam empat empat hari bulan contoh. Okey, tujuh tambah tiga dalam sepuluh hari bulan. Okey, empat belas ataupun lima belas tambah tiga dalam lapan belah hari bulan. Okey, dua puluh satu tambah tiga, dua puluh empat hari bulan. Ini anggaran. Ini yang kita kata anggaran. Okey, so begitulah. Sama juga macam dekat bawah. So, apa caranya kita belah empat? Anak bulan mesti satu hari bulan. Tapi di sini, ah ikut dia punya peredaran dia lawan jam. So, tujuh hari bulan bukan kat sini ya. Tujuh hari bulan dekat sini. Tujuh, empat belas, dua puluh, satu. So, yang ni tambah tiga. Ha, empat. Tambah tiga, sepuluh. Empat belas tambah tiga. Ataupun tadi lima belas kan. Tambah tiga, lapan belas. Dua puluh satu tambah tiga, dua puluh empat. Okey. So, ini cara untuk melukis fasa-fasa bulan dengan betul dan menganggarkan tarikh fasa bulan. Okey. Okay, eh? Okey, cikgu harap kamu jelas dengan um, penerangan ini. Okey. Okey, persoalan, Kenapa anak bulan yang kita perhatikan tu gelap? Ah, ha, kenapa? Jawapannya kerana kita menghadap bahagian bulan yang gelap. Macam mana tu? Ah, ha, sat, kena lukis lagi. Ya, eh. Di bumi So Mata kita di bumi lah kan Ya yeah? Belum mata Alright Okay So Cahaya matahari datangnya daripada Matahari lah Okay Pada ketika Ataupun fasa Anak bulan Bulan berada Di tengah-tengah Okay Bahagian bulan ni Yang menghadap matahari Mesti cerah Okay Ha, ah, sini cerah. Tetapi bahagian bulan yang tidak menghadap matahari dia akan gelap. Mata kita dari bumi ni nampak bahagian mana? Adakah kita nampak bahagian yang cerah ataupun kita nampak bahagian yang gelap? Okey, so mata kita menghadap bahagian bumi yang gelap sebenarnya. Sorry, bahagian bulan yang gelap. Sebab tu ketika fasa anak bulan memang kita tak nampak apa-apa. Okey. So, persoalan kedua, kenapa pula bulan Purnama kita boleh nampak dia bulat dan cerah sekali? Okey, kita tengok di sini. Ketika fasa bulan Purnama, bulan di sini. Okey, mata kita tengok sinilah. sini lah. Alright, okey. Jangan keliru dengan gerhana sebab hari tu yang kita uh, bincangkan gerhana tu syarat dia ketiga-tiganya mesti berada pada satu garis lurus di atas paksi masing-masing. Uh, benda tu jarang berlaku. Tetapi kalau fasa bulan dia setiap bulan dia berlaku, dia tak ada syarat untuk berada di atas paksinya secara lurus untuk ketiga-tiganya. So asalkan kedudukan bulan berada di sini maka akan berlaku fasa bulan purnama. nama. So di sini pun sama juga. Okey, jangan risau matahari cahaya matahari dihalang oleh bumi ke tidak. Itu hanya berlaku ketika berlakunya gerhana. So di sini cahaya matahari sampai ke bulan. Sama juga. Okey, bahagian yang menghadap matahari akan cerah. Okey, bahagian A ni cerah. Manakala bahagian B ni yang tidak menghadap matahari dia akan gelap. Sama juga dengan bumi, kejadian siang dan malam tu. Okey, bila bumi kita menghadap matahari, bumi akan cerah. So kita akan mengalami waktu siang. Bahagian yang tidak menghadap matahari akan mengalami waktu malam kerana tidak menerima cahaya matahari. Okey, so di sini mata kita menghadap bahagian mana? Adakah mata kita menghadap uh, menghadap bahagian gelap ataupun menghadap bahagian yang cerah? Ah, ha, so bila kita menghadap bahagian bulan yang cerah, maka kita akan nampak macam ni lah. okey ha, okay eh? Alright. So, jawapan dia kenapa bulan purnama bulan? Ah, ha, kerana kita menghadap bahagian bulan yang cerah sepenuhnya. Okay. Kita lihat contoh soalan peperiksaan eh. Okay. Cikgu ambil uh, contoh soalan UPSR 2017. Ah ha, 2017 dia ada tanya. Okey rajah 2 menunjukkan saiz fasa bulan yang dapat dilihat dari bumi pada hari-hari tertentu dalam takwim qamari. Perhatikan rajah 2 itu kita nampak cahaya matahari ha daripada kanan tu dari kanan. Okey lepas tu kita nampak bumi dan lihat hari pertama. Kita tahu dan lukis bulat dan gelap itu adalah fasa anak bulan. Lepas tu naik atas. Okey lawan jam hari keempat nampak tadi tu kan yang cikgu lukis tadi tu kan Okey, fasa bulan sabit baru Ah ha, Lepas tu dia tinggalkan kosong Lepas tu hari ke sebelas Apa tu? Fasa bulan hampir pur nama baru Ah ha, Hari ke lima belas fasa bulan pur nama So dia bagi macam ni Okey, dan apa soalannya? Dia tanya PM, pemboleh ubah dimanipulasi ataupun manipulated variable. Okey, dan yang kedua, pemboleh ubah dimalarkan ataupun constant variable. So, benda ni kalau untuk tajuk fasa bulan, dia tak ada lain dah. Eh. Kita tengok balik maklumat. Untuk fasa bulan, PM dia satu je. Iaitu apa yang berbeza di sini adalah hari penyiasatan. Okay, hari, hari pertama, hari kedua, hari ketiga ataupun kadang-kadang dia bagi tarikh. Satu hari bulan, empat hari bulan, lima hari bulan. Ah, Itu tarikh penyiasatan. Okey, manakala pemboleh ubah yang dimalarkan adalah benda yang mesti sama. Okey, dalam sepanjang eksperimen itu, kita memerhatikan fasa-fasa bulan itu di satu apa agak-agak yang mesti sama. Tempat yang sama. Sebagai contoh, kita duduk di rumah kita, kita akan perhatikan fasa-fasa bulan itu setiap hari di rumah kita juga. Ha, jangan pindah-pindah tempat. So, itu adalah dia punya pemboleh ubah yang dimalarkan. Ini contoh untuk uh, soalan yang Eh. Okay, soalan B, tandakan right. Pada kotak, di bawah bagi carta palang yang mewakili saiz fasa bulan yang kelihatan berdasarkan rajah 2. Kalau kita lihat tadi tarikhnya daripada 1 hari bulan hingga 15 hari bulan. Kita nampak daripada tak nampak apa-apa anak bulan tu dia jadi semakin besar semakin besar. So kalau dah semakin besar so saiz fasa bulan itu akan semakin meningkat. Jadi kita perlu melihat dan uh, memilih carta palang manakah yang betul yang mewakili keputusan eksperimen tadi. Jadi apa jawapannya di sini? Yang pertama atau yang kedua? Kalau yang pertama mula-mula dia besar jadi makin kecil. Okey, kalau yang kedua daripada tak nampak apa tu dia jadi makin besar. So jawapan adalah yang kedua. Ha, soalan C. Lukis bentuk bulan yang kelihatan dari bumi pada hari ke-22 dalam takwim kamari. 22 hari bulan. Kalau tadi 7, 14, 21. Okey, macam cikgu pesan, anggaran kan, dia dalam 1-2 hari macam tu bentuk adalah sama. Sebab dia belum kecil sepenuhnya atau besar sepenuhnya kan. Okey, so 22 uh, selepas 21. So yang paling dekat adalah fasa bulan separa. Tetapi baru atau lama. Ini dah nak hujung-hujung. Dia akan jadi fasa uh, bulan separa lama. So nak lukis macam mana? C betul, garis. Okey, haa. Uh. Okey. Soalan UPSR 2019 tahun lepas eh. Okey dia gabungkan dengan topik gerhana. Ha, trend soalan sekarang dia gabungkan topik-topik mana yang boleh digabungkan. Okey nombor lima. Rajah 5.1 menunjukkan fasa-fasa bulan yang kelihatan pada hari-hari tertentu dalam takwim kamari. Hari ke-4, hari ke-8, hari ke-15, hari ke-18. Soalan A. Berdasarkan rajah, loret Kedudukan fasa bulan pada hari keempat dan fasa bulan pada hari ke-18 ini kita kena tahu. Ini adalah mengikut takwim Qamari, yeah. Okay. So di manakah kedudukan fasa bulan hari keempat tu? So apa yang kita bincangkan tadi, first kali kita tahu kedudukan anak bulan mesti berada tengah-tengah ataupun di antara. Bumi dengan Matahari, so ini adalah anak bulan. Kalau hari keempat, okay, aa, belum sampai tujuh hari bulan kan? Okay, kalau yang ni satu, aa, kalau yang ni tujuh, maknanya dia mesti hari keempat mesti berada di sini. Jadi, aa, tapi ada yang keliru pergi lukis di bawah ni, Lorekkan di bawah itu, itu yang kita kena ingat arah lawan jam. So di sini anak bulan di sini lawan jamnya ke? atas. Lawan jamnya ke atas. Maknanya jawapan dia hari keempat di sini. Ha. Seterusnya hari ke-18. Hari ke-18 mesti selepas 15 hari bulan. Okey. Dan sebelum 21 hari bulan. So 18 berada di sini. Ha. Dia kena betul lah yang tu. Barulah kita dapat markah. So kedudukan kena ingat. Okey. Soalan seterusnya, peratus luas permukaan bulan yang cerah berbeza-beza. Mengapa? Kenapa kita nampak kejap, oh cerah sungguh. Lepas tu ada hari lain separuh saja. Ada hari lain tak nampak langsung. Okay. kenapa? Cikgu ambil uh, poin paling mudah untuk dapat markah. Eh? Kerana bulan mengelilingi bumi. Simple kan? Kerana bulan mengelilingi bumi. Itu saja. Okay. Soalan akhir. Fasa bulan pada hari ke-15 dalam takwim Qamari kelihatan pada satu hari bulan Jun. Ha ni dia. Okey, 15 hari bulan takwim Qamari, bulan Islam tu, okey, kita nampak pada satu hari bulan Jun kalender orang putih. Okey, lukis bentuk bulan yang kelihatan pada lima hari bulan Jun. So, lima hari bulan. Satu hari bulan kita nampak um, fasa bulan hari ke-15 first kita kena tahu dulu. Hari ke-15 fasa bulan purnama. Okey, tu satu hari bulan. So, lepas empat uh, hari, iaitu lepas satu uh, tambah empat jadi lima hari bulan kan? Berapa agak-agak? Apakah fasa bulan dia? So, lima belas tambahlah empat. Sembilan belas hari bulan. Dah sampai dua puluh satu ke belum? Tak sampai dua puluh satu lagi. Okey, maknanya belum sampai bulan separa. Yang cikgu nampak, ramai yang melukis bulan separa lama. So, siapa yang lukis bulan separa lama tahun lepas tu memang salah eh. Jawapan dia adalah bulan hampir purnama lama. Di mana kita lukis C si betul buncit. Ha, tu wajib. Okey. Alright. Kita dah sampai ke rumusan. Jangan lupa fakta-fakta ini. Okey. Bulan tak keluarkan cahayanya sendiri. Dan dia memantulkan cahaya matahari ke bumi. Okey. Bulan berputar pada paksinya dari barat ke timur. Mengambil masa selama 27. Satu per tiga hari. Tiga, Bulan mengelilingi bumi dan matahari dan tempoh peredaran bulan mengelilingi bumi ialah 27, 1 per 3 hari juga. Sama ya kan, ni? Eh? Fasa bulan bermaksud bentuk bulan. Dan ada 8 fasa bulan yang kita perlu ingat bermula dengan anak bulan, bulan sabit baru, bulan separa baru, bulan hampir punama baru, bulan punama, bulan hampir punama lama, bulan separa lama dan bulan sabit lama. Bentuk-bentuk jangan lupa dan anggaran tarikh pun kita jangan lupa. Dan apakah yang menyebabkan perbezaan bentuk bulan? Ia adalah disebabkan oleh bulan mengelilingi bumi. Okay, last sekali kita akan berkuizis. Alright, macam biasa layari Google dan type quizzes.com. join a game, masukkan game code kita 389116 dan klik enter. Jangan lupa masukkan nama kamu dan kamu uh, get ready lah untuk kita start. Okay, ni slot last ni, slot akhir ni untuk cikgu lah kan. Okay, alright. So, cepat-cepat uh, join quizzes.com 389116. Okay, 389116. Okay, cikgu buka eh. 389116. Ha ni. Okay. Amin Bangi, Razki, Azim, Faris Panggas, Najihah. Okay, ramai ni. Alright. Fatin, Akil Simpang 4, Iskandar, STB, Mohaimin, Serati, Adam Akmal, Uzma, Adra, Najihah. Okay, teruskan. Afif Hakim. Imran Hasif, hai. Danish. Hana, Noha, Nazmi, SKPP 92. Ha, SK Put, apa, Putrajaya Presin 92. Ha, okay. Nurhawa, Isha, Awatif Stella Maris. Nur Sakinah, Hasif Amsha Hai, bot. Hai, bot satu pun ada. Rina Afrina, Anik, Kira, Arisha, S-R-K-S-I, Sri Indra, Daphne, Anis Najwa, Duang Kamon, Ok, kubang gajah, Naim, Adaha, Wang Yong, Okey, kita teruskan, cikgu tunggu ni. Ha, sikit lagi. Okay. Kisha Arman Arif Ihsan. Okay. Jangan lupa kod game uh, 389116. Okay, Ada lagi tak nak join ni? Kalau tak ada kita akan uh, okey kita akan mula eh. Okey. Dengan kiraan. Ada lagi. Tak apa terus. Okey. 5 4 3 2 1. Go. Okey, dah mula jawab. antara soalan dia eh. Adakah bulan mengeluarkan cahayanya sendiri? Ya atau tidak? Ada juga buat salah eh, yang tu. Ha, tidak tak dengar betul-betul tu. Balik baca buku eh. Okey. Nombor dua. Berapakah tempoh putaran bulan di atas paksinya? 30 hari, 28 hari, 27, 1 per 3 hari atau 365 hari? Hmm, ada tak salah? Dia benda fakta ni memang kita kena ingat eh. Kita kena baca. Kalau kita lupa memang kita kena baca berulang-ulang kali supaya lekat dekat memori kita. Okey, apakah maksud fasa bulan? Bentuk bulan, kecerahan bulan, saiz bulan, nama bulan. Okey. Mengapakah kita melihat bentuk-bentuk bulan yang berbeza setiap hari? Okay, bulan berputar di atas paksinya, bulan beredar mengelilingi bumi, bulan berubah bentuk atau bentuk bulan dipengaruhi oleh daya tarikan graviti bumi. Okay. Lima, apakah nama fasa bulan ini? Okey, gambar diberi, gambar bulat eh. Bulat penuh. Okey, anak bulan, bulan separa, bulan hampir purnama atau bulan purnama yang mana satu? Pun ada yang salah. Ni kalau cikgu dekat kelas ni, cikgu cekak pinggang dah ni tau tak? Okey, benda simple tu, bulat tu. Okey. Cikgu garang ni. Okey, nombor enam. Mengapakah fasa anak bulan kelihatan gelap dari bumi? Ah, ha. Bulan memantulkan cahaya matahari. Kita menghadap bahagian gelap bulan. Kita menghadap bahagian cerah bulan. Bumi mengalami waktu siang. Yang mana ya? Soalan tujuh. Anggaran tarikh fasa bulan separa baru dapat dilihat ialah satu hari bulan, tiga hari bulan, tujuh hari bulan atau lima belas hari bulan. Takwim kamari. Yang mana? Ingat sifir tujuh tadi. Lapan. Apakah nama fasa bulan ini? Ha, yang ni bentuk dia si betul buncit. Ha, si betul buncit. Bulan purnama, bulan hampir purnama baru, bulan hampir purnama lama atau bulan separa lama. Soalan sembilan, apakah nama fasa bulan ini? Aa, dia bentuk C. Anak bulan, bulan sabit baru, bulan sabit lama atau bulan separa baru. Dan soalan akhir, apakah arah putaran bulan di atas paksinya? Barat ke timur atau timur ke barat? Apa-apa pun semuanya mesti lawan jam. Ha. Putaran bumi pun lawan jam, Okey, putaran bulan pun lawan jam. Okey. Kita tengok semua dah habis eh? Habis jawablah. Ada lagi ke yang masih menjawab? Okey, masih ada yang masih menjawab. Okey, cikgu bagi masa sikit lagi sebelum cikgu endkan game ni. Tamatkan game. Okey. Alright. Endkan game untuk lihat aa, siapakah yang mendahului carta ataupun leaderboard. Tempat ketiga Imran Hasif, tempat kedua Azim STB dan tempat pertama Bot Hazim. Okey, tahniah untuk tiga-tiga ni. Okey, jangan lupa kontak cikgu last ni. Tolong kontak cikgu. Lepas ni cikgu akan kumpulkan semua pemenang-pemenang ni untuk cikgu usahakan. Uh, menghantar hadiah seperti yang dijanjikan Okay Empat fasa Settle Ada berapa slot kalau tak silap cikgu? Ah, uh, 10, 14 slot macam tu kot uh, Macam tu So ada hadiah yang uh, Perlu dilunaskan Ada janji yang perlu dilunaskan Jadi Cepat-cepat kontak -cepat cikgu eh Okay Tahniah untuk semua Yang telah uh, Join Okay Alright well done And very good Okay Jangan lupa follow Twitter Cikgu Sharifah Azia, okey, uh, subscribe dan tonton video-video dekat YouTube channel Cikgu Sharifah Azia. Join group Facebook Cikgu Gallery Cikgu Sharifah Azia untuk bahan-bahan dan perkongsian. Okey, laman blog, jangan lupa ada teknik-teknik menjawab di situ. Serta join channel Quiz Science Online melalui aplikasi uh, telegram untuk ulang kaji sains sains uh, sains tahun 3 4 5 dan 6 Akhir kata cikgu minta uh, maaf di atas segala kelemahan cikgu sepanjang mengendalikan sains sekolah rendah ini bagi program tuition online Perlis Mengaji. Okey. Uh, segala kelemahan datangnya daripada cikgu dan segala kelebihan datangnya daripada Allah Subhanahu Taala. Insya-Allah panjang umur kita akan jumpa lagi. Alright eh. Duduk rumah hapus COVID-19. Thank you frontliners. Salam Syawal 1441 Hijrah kita jaga kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berdoa, Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayil asqam ya allah aku berlindung denganmu daripada penyakit sopa penyakit gila penyakit kusta dan penyakit-penyakit yang buruk hadis diriwayatkan oleh al-imam abu daud dengan sanad yang sahih